Okey, teacher nak pilih seorang untuk jawab soalan yang teacher tulis di papan putih ini. Okey, Kaisara, tolong sebutkan jawapannya. Tak tahu, cikgu. Sekarang teacher akan kongsikan tips untuk menjawab soalan pendarapan bagi nombor puluh, ratus dan ribu. Soalan yang diberi ialah 70 darab 20 sama dengan. Okey, ini adalah nombor puluh dengan puluh. Langkah pertama, kira bilangan sifar yang ada pada soalan. 1, 2. Terus tulis pada bahagian jawapan. Kemudian kita darabkan nombor 7 dengan nombor 2. Jadi 7 darab 2 sama dengan 14. Maka jawapannya ialah 1400. Kita lihat soalan yang kedua. 800 darab 60 sama dengan. Nombor ratus darab dengan nombor puluh. Langkah pertama, kira bilangan sifar. 1, 2, 3. Terus tulis di ruangan jawapan. 1, 2, 3. Seterusnya darabkan nombor 8 dengan nombor 6. 8 darab 6 sama dengan 48. Maka jawapannya ialah 48,000. Soalan seterusnya. 9 darab 3000 sama dengan. Membursa darab ribu. Langkah yang pertama, kira bilangan sifar. 1, 2, 3. Terus tulis di bahagian jawapan. Kemudian darabkan 9 dengan nombor 3. 9 darab 3 sama dengan 27. Maka jawapannya ialah 27,000. Seterusnya, teacher beri soalan dalam bentuk penyelesaian masalah yang melibatkan situasi harian. Pakcik Hisham mempunyai sebidang tanah berukuran 700 meter panjang dan 500 meter lebar. Hitung luas tanah Pakcik Hisham. Seterusnya kita perlu tulis formula luas. Luas sama dengan panjang darab lebar. Kita masukkan maklumat yang diberi. Panjang ialah 700 meter, darab lebarnya ialah 500 meter. Kita gunakan tips yang teacher ajar sebentar tadi. Hitung bilangan sifar. 1, 2, 3, 4. Terus tulis di bahagian jawapan. 1, 2, 3, 4. Kemudian darabkan nombor 7 dengan 5. 7 darab 5 sama dengan 35. Maka luas tanah Pakcik Hisham ialah 350,000 meter persegi. Okey, Kaisara, cuba bawa buku latihan kamu ke depan. Teacher nak tengok. Hah?
Okey, Kaisara, tahniah.